Jadi cara untuk daftar Notion, bila sudah terima email daripada saya hantarkan satu link untuk daftar Notion, dan daripada sana kita boleh, daripada sini. You can also continue with email. Klik button ni dan masukkan email yang anda daftar member VIP. Masukkan di bahagian sini. Kemudian continue with email. Okay, we just send the temporary login code. Please check your inbox. Dan ya, kita boleh check daripada kita punya email. Daripada email. Dan daripada sini ada nampak Notion. Dan sini ada code. Click here to log in with this magic link. Boleh juga. Kalau tidak, kita boleh juga copy daripada sini. Copy dan letak di bahagian sini. Boleh. Continue with code. Problem login. Sebab saya sudah login satu. Kita tengok. My account. Jadi anda akan nampak email daftar tadi. Di sini anda boleh letakkan nama anda. Boleh letak di bahagian sini. Jadi untuk paparan menu Shopee yang nak cek, tiada apa-apa, anda boleh refresh. Refresh. Di bahagian sini, anda akan dapat ada satu. Di sini. Bahagian. Anda nampak ada menu Shopee CN. Menu Shopee CN. Share kan. Jadi ini adalah panduan. Contoh panduan lengkap untuk warehouse. Jadi alamat isi. Klik kepada bahagian sini. Dan sini ada panduan lengkap warehouse GD. Untuk ikut daripada bahagian sini. Ada. Ataupun anda boleh juga download apps. Apps Notion pun ada. Notion. Di phone pun juga boleh. Notion. Di apps. Di iPhone ataupun di Android. Kita boleh search juga Notion. Juga ada. Boleh klik install daripada bahagian phone lah. Di phone boleh. Kalau di bahagian PC ada type adalah notion.so. Dia ada juga. Ini adalah cara mudah untuk daftar Notion.